berkahwin. Demikian juga kita telah belajar kelebihan berkahwin. Sekarang kita masuk tajuk yang baru. Maka sepatutnya engkau mengamat-amati dan engkau bersungguh-sungguh, ai saudaraku, di dalam memilih sifat perempuan yang sunat dipilih untuk dijadikan isteri supaya jadi mengekalkan bertaulan dengan isteri dan supaya boleh bersama-sama dia Maka ada lapan perkara Adik-adik yang belum kahwin Abang-abang yang belum kahwin Pakcik-pakcik yang belum kahwin lagi Bacalah lapan Akak-akak yang nak jadi isteri orang Jadikanlah lapan benda ini Akak-akak yang nak milih menantu Jadilah lapan ini Akak-akak yang nak pilih bakal suami Pilihlah lapan benda ini Inilah dia lapan perkara Ciri-ciri idaman Baik laki-laki maupun perempuan Yang pertama Hendaklah engkau memilih orang yang beragama Yang soleh Yang takut kepada Allah Dan mengekalkan berbuat ibadah Dan mereka akan menjauhkan akan segala yang diharamkan Nombor satu idaman kalbu Bukan tukang masak Bukan misai melenting Ular sawah Bukan Itu cerita labu-labi Yang mana satu idaman kalbu Ya Pilihlah aku menjadi temanmu Masak memasak serah padaku Kalaulah aku jadi suamimu Kain baju Aku cuci Oh tukang masak Aku tak mau Oh tukang cuci aku tak sudi. tuan-tuan ambil lapan benda ini. Lapan benda ini apa? Yang pertama sekali mesti orang yang beragama. Ustazah ke ustaz dah bukan ustazah saja walaupun dia tukang sapu sampah sekalipun. Janji dia beragama. Dia graduate ke ustaz? Dia diploma pun tak apa. Dia sijil PMR pun tak apa. Janji dia orang yang beragama Nombor satu Sebab Nabi dah pesan kepada kita Tun kahul mar'ah lima liha Wali Wahusniha Wadiniha Fa'alaika bidhati din Berkahwinlah perempuan Kerana Manusia berkahwin kerana empat sebab Kita ni berkahwin Baik laki-laki Baik perempuan Empat sebab kita kahwin Yang pertama Orang berkahwin kerana harta anak kita cikgu sekolah graduate gaji sekarang 5000 lebih badan gemuk gelap tapi orang datang minang yang datang minang siapa driver lori pak siapa driver lori binang dia bukannya lawa pun badan gemuk orang lain tak mau driver lori mau sebab daripada lori kerja tak tetap dia tengok cikgu ni walaupun badan sihat kerja tetap yang penting yang kerja tetap yang tu lah yang dia pilih. Nanti aku masuk hospital senang boleh guna garanti letters isteri aku. Nanti aku nak beli rumah pun senang boleh buat loan isteri aku sebab dia kerja kerajaan. Banyak orang pilih isteri walaupun tak lawa dia nampak slip gaji lawa. Itu yang pertama kerana hartanya. Begitu juga orang laki-laki Tua lah, tak larak lah Anak darah tu nak juga Saya kasih kepada Pak eh bukan Pak Cik, Abang Din Pada layak Pak Tangan bergelebih dah, tengkuk pun nampak macam itik serati dah. Ayam serama dah. Anak dara nak. Kali pertama saya nampak Abang Din. Inilah lelaki dah manakak. Itu yang kat nampak. Ha, huh. cuba orang tua tu tak ada kereta. Papa ke dana nak tak? Dah, ha, paksa duit. Itu nombor satu. Ada orang menikah kerana harta. Yang kedua, ada orang yang menikah kerana lawa. Duit tak ada pun tak apa, janji lawa. Duit tak ada, mengaji pun tak tinggi, PMA tak lulus. Tak lulus pasal apa? Pasal orang nak nikah dengan dia. Lawa cuk, Cikgu yang mengajar pun minat dia? Cikgu dia mengajar tingkatan tiga. Cikgu duduk kenyik mata. Pasal budak ni lawa. Kamu jangan lulus periksa ya. Habis periksa ni cikgu minat. Pasal apa? Pasal lawa. Agama tak ada pun tak apa. Duit tak ada pun tak apa. Janji lawa. Begitu juga dengan orang perempuan. Dia pun ada selera dia juga. Ya dia ada selera. Dia tengok lawa ustaz. Comel ustaz. Sekali tengok pun rasa nak peluk. Geram. Ih, geram. Orang putih panggil apa Haji Syah? Hagbal. Ha, jenis tu lah. Tengok sekali saja. Terus nak peluk ni. Kan? Ha, sudah tuan-tuan. Paksa apa? Paksa lawa. Duit tak ada pun tak apa. Janji segak, mata ceklat, bulu kening bercantum. Macam alien bercantum sini. Ui, lawanya. Buka-buka dada ni, bulu dada naik ke muka. Ha, yang tu. Dia berkenan Yang ketiga, ada orang yang berkenan Kerana bangsanya Saya keturunan Said Dia keturunan Syarifah Elok benar lah Ustaz Said dan Syarifah Pasal itu dia berkenan Saya engku, dia pun engku Maka eloklah kami engku-engku Dia Datuk Seri Saya Datuk, kira okey tu Dia Tang Seri, saya Tang Seri juga Kira ngam lah tu. Elok sangat dia korporat, saya korporat Elok sangatlah tu Kalau keparat, minta maaf dia kata. Yang keempat, ada orang yang menikah Kerana agama Kerana agama Muka tak lawa Tapi agamanya cantik Orangnya hitam Tapi agamanya bagus Itulah yang paling baik sekali Itulah Dayang Sinandung Tuan-tuan tak ingat cerita Dayang Sinandung Sarimah dengan Ahmad Mahmud Ahmad Mahmud ni raja Keluar mengembara mencari isteri Sampai di satu pulau Singgah ambil air di pulau Tengok-tengok orang baca Quran Daripada madrasah musallah Berhenti Ahmad Mahmud Dengar satu suara yang sedap sangat baca Quran Terdetik dalam hati dia Cantiknya suara Sedapnya baca Quran Ahmad Mahmud cari suara Cari-cari suara rupa-rupanya tukang bacanya perempuan hitam legam namanya Dayang Senandung. Amat Mahmud jumpa dengan bapa Dayang Senandung. Saya berkenan dengan anak Tuan Haji. Bolehkah saya berkahwin dengan anak Tuan? Tu so, kata Amat Mahmud. Anak saya tidak cantik. Rupa-rupanya Haji Mahdi jadi pak. Saya ingin memperisterikan anak tuan. Terimalah pinangan saya. Ha, nampak tuan-tuan. Hitam tak dayang sinandung? Hitam. Tapi agamanya bersih. Kawin dengan Ahmad Mahmud. Cerita dayang sinandung. Ini contoh. Dia tak nampak lawa. Dia tak nampak apa. Yang dia tengok agama. Itulah yang paling bagus. Bila sampai di istana tuan-tuan. Mak Ahmad Mahmud jahat pula. Mak Kundur. Siti Dayang Tanjung Perak. Ni tahun 60-an punya cerita. Bila mengandung Dayang Sinandung mak dia benci. Ahmad Mahmud pi perang, mak dia halau dalam hutan. Halau dalam hutan. Pasal hitam. Disuruh bunuh lagi. Tapi pengawal tak sanggup bunuh. Akhirnya Dayang Sinandung pun beranak. Bila keluar anak dalam hutan, ular tedung datang payung muka anak dia supaya tak kena panah matahari tiba-tiba muka dayang senandung seluruh badan jadi putih selepas beranak terus jadi lawa sarimah terus jadi akak-akak yang gelap di sini rajin-rajin beranak insyaAllah putih tu cerita dayang senandung dia tunjuk Allah. yang mana faham-faham tak faham sudah. daripada empat jenis perkahwinan ini yang mana paling bagus ada yang berkahwin kerana harta pangkat, duit, jawatan ada mak bapak yang tolak pinangan tok siap pasal dia tok siap diterimanya panggilan panggil pinangan arkitek pasal arkitek yang arkitek tu semayang pun tidak mengaji pun tidak apa pun tidak ditolaknya pinangan tok siap pasal tok siap gaji 400 setengah campur dengan baca tahlil 4 kali sebulan dapat 400 lagi 8 setengah ditolaknya tok siap sedangkan tok siap orang yang ada agama Nabi kata kamu tunggulah kemusnahan akan berlaku kepada anak kamu Sebab tu tak kira lah dia tok siak kah, dia ustaz kah, dia arkitek kah, dia cikgu kah, dia doktor kah Yang diambil kira ialah agamanya Dan itulah yang boleh menyelamatkan Nabi berkata Barang siapa yang berkahwin akan perempuan kerana hartanya Dan elok rupanya